Ah, tadi, tadi. Ah, cak, nanti tadi aku dengan pusat cak. Dia ambil yang aku, aku. First blood. The binder tu. Aku seen that coming. Oh, memang dapat. Gibi, gibi, gibi. Gibrata, gibrata. Someone's targeting me. Babi, ah, rumah spam rumah. Firing. Biru eh, song. Gibiru, gibiru. Recharging my shields. Boleh ni cap. Ready, ready. Bodoh ah. Oh bodoh, hebat lah bodoh. Ha, babi bodoh sepek lagi. You're the kill leader. Congratulations. Reloading.